orang kata kalau beli barang ke China, dia orang buat pembungkusan dekat China pun, benda tu boleh merebak, betul ke? Sejauh mana teori tu betul? Viral dia tak boleh hidup atas kering, ya, benda yang kering, kering lebih daripada 2-3 jam dia mati sebab dia protein. Asli. Jadi orang katakan nak atas barang apa semua, kecuali dia ada pecah cair di situ dan sebagainya, jadi remote kemungkinan tu memanglah ada. Kemungkinan itu ada, tapi dia punya remoteness atau kemungkinan tu sangat kecil kerana sangat barang kecil. Kering kan, barang kering macam meja ni kan, walaupun tumpah cecair situ, virus itu, tapi bila dah kering, tak ada lah. Tak ada. Ha. Kemungkinan sangat kecil, tapi ada kemungkinan juga. Ha, dalam dia tak boleh hidup dalam keadaan kering lebih daripada 3 jam. Kalau kita bersin pun, yeah, dalam 6 kaki je, yeah, kan? Betul. Lepas dia makan mati. Lepas sebab dia ukur apa dan sebagainya. Jadi kalau penumpang barang dari China ke Malaysia berjam-jam tu, kecuali dia simpan dalam sejuk beku ke apa semua, lain cerita lah. Ya. Elakkan makanan frozen sejuk beku dari China. Kalau macam-macam buah limau mandarin apa semua, ada kemungkinan boleh merebak ke? Ya, sama juga, sama. Buah limau mandarin boleh datang sini, dia mau tiap pandai matilah virus kan. Limau mandarin China, entah, aku pun tak pasti. Itu lain, dia bukan macam racun. Racun memang ada situ. Viral ni mati. So maksudnya betul, benda tu tak betul lah. Sebab ada yang buat video kata kena kita kata guna alkohol untuk matikan. Kalau teori ni macam-macam. Itu saya dengar kata, biar betul kata. Saya rasa benda tu tak logik. Sebab kalau virus-virus semua kan, macam yang saya faham lah, dia adalah protein yang kata bila dia buat ada di luar daripada ni muka kering, memang dia akan mati. Ya, betul. Itu memang yang saya baca pun macam tu kat teori dia. Jadi ada banyak benda yang tak logik, yang tak betul lah. Sebab kita pun kadang-kadang dimomokkan nanti sebab, tapi kita tak tahu dah. Jadi kita kena baca lah. Kita kena baca lah. Jadi untuk kita tahu, kita kena baca. Jadi sebab tu saya baca. Wabak coronavirus lagi bahaya.